انا بس. وان سفن ثيرتين نينتين31 37 43 from 49 1 7 14 7 21 Chat from 21 in the frame. 1 6
7. Fifteen. 23. 31. 39. 47. 55. 61. 68. 68 in the frame. 37. 1. 1. 8. 16. 24. 31. 7. 44. 52. 66. 68. 71. 75. 8. 86. 14.
18. Twenty-three. 31. 39. 42. 48. 54. 60. 67. 83. 87. 92. 98. 53. 61. 79. 77. 85. 91. 98. 102. 109. 114.
120. Nation 127 in the frame. 14. Thirty. 38. 46. 51. 1. Measure 1. 1. 9. 1. 8. And the frame. 14. 20. 27. 33. 40. 47. 55. 63. 71.
79. 86. 93. Trump, 93.